Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi uh, Tuan pun boleh dengar suara saya ke? Boleh saya dengar respon daripada uh, kita punya pesyarah? Boleh, boleh oh. Dengar, dengar Okey, dengar okay, eh okay, okay. Assalamualaikum, apa khabar sihat semua? Baik sihat, Alhamdulillah Alhamdulillah sihat Alhamdulillah yeah. sihat ke okay, pertama kita bersyukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah dan kurnia dapat kita berkumpul pada pagi ini bagi menjayakan satu bengkel uh, interpretasi kurikulum MPU 10 uh, 12012 KU Sahawanan College Community. Uh, jadi uh, tanpa melengahkan masa saya menjemput timbalan pengarah Unit Pengurusan dan Pelanggan uh, Dr Zanatusyima binti Aminudin uh, timbalan pengarah unit pengurusan dan perdagangan bahagian kurikulum untuk menyampaikan sepatah dua kata. Encik Adib Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada um, Encik Pengurus Simahbiz uh, Encik Adib uh, Master Master Trainer kita dan juga Trainer-Trainer di College Community Uh, selamat datang ke bengkel interpasi khusus MPU 12012 keusahawanan master trainer bersama trainer kursus kawasan Malaysia eh. Sihat semua? Ya, Alhamdulillah Alhamdulillah eh. So saya harap tuan-tuan dan puan-puan uh, rapat bersama-sama dengan kami untuk dua hari ini lah eh. Okey. So uh, untuk yang kita, seperti yang kita ketahui uh, objektif uh, pelaksanaan bengkel trainer bersama master trainer ini adalah untuk memberi pendedahan kepada trainer berkaitan dengan kurikulum kursus MPU 12012 keusahawanan yang ditawarkan kepada 105 uh, buah kolej dan pelbagai program. Hmm. Uh, untuk uh, bengkel kita pada hari ini kita akan melantik 5 master trainer di kalangan uh, college uh, pesara-pesara college komuniti eh. so um, ini saya harap selepas ni uh, tuan-tuan dan perempuan boleh bekerjasama dengan master trainer lah untuk mendapatkan um, maklumat yang lebih lanjut lagi eh. Uh, seperti tuan-tuan uh, dan perempuan ketahui, khusus MPU 1201 ini ditawarkan pada semester sesi 1 Jun 2021-2022. So uh, bila kita katakan kursus ini merentas program mungkin ada beberapa politeknik yang tidak mempunyai kepakaran dalam mengajar kursus ini sebab itulah kita mengadakan kursus ini supaya uh, kompetensi tuan-tuan dan puan ini dapat dikongsi uh, bersama pesyarah-pesyarah lain yang tidak mempunyai uh, sijil keusahawanan ataupun uh, latar belakang bidang perniagaan. Okay? So, uh, saya seding de uh, dengan ini uh, saya mengucapkan syabas dan Tahniah dan selamat berkhusus kepada tuan-tuan dan puan-puan uh, dan uh, semoga objektif kursus kita dapat tercapailah. Uh, saya rasa tak saya tak berucap lagi lebih panjang. Okay, sekian, terima kasih. Terima kasih. ok terima kasih diucapkan kepada Dr. Zanato Shima imbalan pengarah unit pengurusan dan perjalanan bahagian kurikulum uh, baiklah uh, tanpa melengahkan masa sebenarnya uh, kenapa kita macam Dr. Zanato Shima dah maklumkan sebentar tadi kita nak buat satu sesi uh, bedah dokumen kurikulum berkaitan dengan MPU 12012 Uh, yang telah dilaksanakan pada semester lepas. Uh, ada audit daripada MQA, uh, mana mana yang report APA memaklumkan bahawa uh, terdapat pesyarah kita yang merentas bidang uh, yang mengajar khusus keusahawanan uh, di Kolej Komuniti tidak kompeten. Uh, bermaksud mereka ni bukan dalam bidang dan mereka memerlukan satu sesi pembekalan ataupun sijil uh, untuk mengiktirafkan orang ni kompeten untuk mengajar Uh, subjek uh, khusus keusahawanan ini dan apa yang lebih uh, dipandang uh, berat berkaitan dengan eh uh, khusus ini di mana kita nak memberi pendedahan khusus ini kepada pelajar dan supaya pelajar uh, dapat apa yang dia belajar mengenai uh, dalam khusus keusahawanan ini uh, jadi uh, matlamat khusus ini jelas uh, di mana kita nak buat bedah dokumen kurikulum dan kita nak buat satu sesi perkongsian daripada master trainer kita pada hari ini uh, sebelum itu boleh saya memperkenalkan master trainer kita boleh master trainer buka kamera uh, untuk kita perkenalkan kepada rakan-rakan kita di College Community ok uh, baiklah saya akan mula dengan uh, Puan Nur Azian binti Mistam dahulu Uh, beliau merupakan pensyarah di Kolej Komuniti Jasin dan sangat uh, berpengalaman uh, mengajar subjek keusahawanan ini. Okey seterusnya Puan Mahnom uh, daripada Kolej Komuniti Kuala Langat. Uh, beliau juga merupakan seorang yang sangat berpengalaman uh, dalam bidang keusahawanan. Uh, seterusnya Puan Syamila uh, daripada KK Bagan Serai ok di mana beliau pun sangat aktif dalam pertandingan uh, yang yang dijoin maksudnya yang men dia menyertai pertandingan peringkat di peringkat kebangsaan malah di peringkat uh, internasional dan alhamdulillah berjaya merangkul apa uh, tempat dalam pertandingan tersebut uh, seterusnya uh, puan Sherry uh, ok okey uh, beliau pun sama juga okey banyak mengikuti kursus-kursus uh, bersama dengan agensi-agensi luar uh, yang berkaitan dengan keusahawanan. Okey dan terakhir adalah uh, Puan Encik Mazwan. Uh, beliau daripada College Community Buford. Uh, Puan Sherry daripada College Community Kewalangan eh. Saya lupa nak cakap. Uh, Puan Mazwan daripada College Community Buford. Uh, beliau pun uh, baru dan juga beliau merupakan usahawan dan juga beliau juga terlibat dalam aktif dalam pertandingan-pertandingan di peringkat negeri kebangsaan maupun antarabangsa. Okey, keteria yang uh, yang kenapa kita pilih master Serena. kriteria master Serena ini adalah uh, berdasarkan pengalaman dan juga aktiviti-aktiviti yang mereka laksanakan uh, sebagai pesara uh, mahupun sebagai peserta dalam pelibatan bahagian apa pertandingan kurikulum okay, oleh yang demikian saya melihat uh, walaupun ada ramai juga yang menyertai pertandingan-pertandingan di peringkat antarabangsa tapi uh, saya memilih uh, berdasarkan kepada kredibiliti uh, ataupun komitmen yang beliau apa mereka master trainer ini boleh berikan sepanjang bengkel uh, interpretasi ini untuk pengetahuan tuan-tuan yang berada dalam bengkel ini uh, kita telah membuat sesi latihan pada pertama uh, kemudian kita telah berbengkel uh, bersama master trainer uh, which is uh, master trainer telah berbengkel antara mereka untuk menyiapkan slide Uh, untuk dibentangkan ataupun untuk dikongsikan pada pagi ini uh, kepada semua pesara. Uh, InsyaAllah uh, semoga bermanfaat kepada semua pesara dan membantu kepada pesara-pesara yang luar bidang, uh, yang lintas bidang untuk mengajar khusus keusahawanan. Uh, untuk pengetahuan puan juga, <coughs> tuan-puan juga, Master's Training ini bukanlah dipengubal ataupun dia bukanlah pembuat dokumen kurikulum. Dan kami pun telah memanggil yang membuat dokumen kurikulum Untuk memberi pengesahan, untuk memberi kefahaman kepada master trainer Untuk mereka memahami apa yang ingin disampaikan oleh penggubai uh, Dalam dokumen kurikulum Jadi memang ada terdapat kesalahan-kesalahan teknikal Dalam uh, dokumen kurikulum dan kita pun noted uh, Uh, dokumen khusus uh, keusahawanan itu Dan apa-apa cadangan boleh kita kongsikan bersama master trainer Jadi master trainer ni dia dah struggle uh, Untuk memahami dan juga untuk memberikan yang terbaik uh, Berkaitan dengan slide yang akan diadakan nanti Jadi uh, itu sahaja uh, Doktor boleh kita mulakan doktor? Boleh doktor So tanpa melengahkan masa tuan-puan saya menjemput uh, Puan Nur Azian untuk Menjalankan sesi Uh, pembentangan yang pertama yang berkaitan dengan dokumen kurikulum Keusahawanan MPU 12012 College Community. Kan dipersilakan. Okay, uh, Assalamualaikum dan selamat pagi. Uh, semua trainer boleh dengar suara saya? Boleh, ya. boleh, boleh, uh, jelas, boleh. Yes. Okey, uh, terima kasih yang tidak terhingga kepada Encik Muhammad Adib Selaku penolong pengarah unit pengurusan dan perdagangan Yang dihormati Dr. Zanato Shima binti Aminuddin Timbalan pengarah unit pengurusan dan perdagangan Rakan-rakan uh, master trainer dan juga rakan-rakan trainer Dari seluruh kolej komuniti Malaysia So, Alhamdulillah pagi ini uh, uh, kita punya bengkel yang telah dirancang Saya rasa daripada bulan 2 Uh, berjaya dilaksanakan. Jadi uh, kalau tak dengar suara saya maklumkan a uh, dengan uh, maklumkan sajalah. And then untuk sesi pembentangan kita ni, sekiranya ada yang tidak faham, kita boleh terus uh, tuan puan boleh terus bertanyalah. Kita boleh berbincang secara lebih santai. Maksudnya dia tidaklah yang formal. Okey, a um, sebelum tu, aa, suka untuk saya maklumkan, aa, kami ni bukanlah aa, yang sebetul-betulnya pakar tetapi insyaAllah kami aa, diminta untuk untuk membantu dan fokus sebenarnya tujuan kami Objektif kami ialah menyediakan slide Bagi membantu trainer-trainer di college community Bagaimana untuk uh, mengajar subjek MPU 1201 Keusahawanan Okey untuk pengetahuan tuan-puan juga Slide-slide yang uh, kumpulan saya, tim, tim saya sediakan ini Bukanlah sesuatu yang wajib untuk diikuti tetapi boleh dijadikan panduan kepada tuan-puan untuk mengajar kepada para pelajar. Jadi sekiranya ada komen penambahbaikan nanti sepanjang bengkel kita dua hari ini berlangsung, tuan-puan boleh memberikan sebarang cadangan. Kita akan bagi link dan kita boleh berbincang di sinilah. Dan untuk makluman juga, uh, selain ini kita akan edarkan kepada tuan puan selepas kita buat penambahbaikan hasil daripada bengkel pada hari ini. So saya teruskan kepada bengkel kita. Uh, semua okey? Okey ya. Yeah? Okey. Uh, okay, saya okay. mulakan uh, dahulu. Uh, so boleh nampak? Okey. Uh, boleh. Boleh. Okey, saya mulakan dahululah uh, dengan pengenalan kepada uh, untuk diri saya. Nama penuh saya Siti Nurazian Mitimiska dari Kolej Komuniti Jasin. Uh, saya merupakan pensyarah bagi program sijil perkhidmatan logistik. Mas uh, sekejap ya. Tak nampak ya? Okey, sekejap ya. Nampak nampak. A uh, okey. Okey. So kalau Okay internet kat sini lambat sikit Minta maaf ya Okay so saya sambung um, Dan uh, sebenarnya kalau Untuk pengetahuan tuan-puan program Sejarah perkhidmatan logis ini adalah salah satu Daripada bidang perniagaan dah. Dan bidang pengajian saya juga adalah Pentadbiran perniagaan jadi macam Saya maklumkan tadi pengalaman saya mungkin Tidak uh, sepakar macam uh, Mungkin ada di kalangan tuan-puan yang lebih Pakar jadi kita berkongsi Uh, pengetahuan pengalaman di sinilah saya mengajar keusahawanan ni sejak tahun 2004 sehingga 2021 so kiranya tahun ini bila saya masuk ke program logistik dia ada subjek keusahawana lah kecuali di unit pengajian am dan saya terlibat dalam ITEC e College Community uh, Jasin daripada 2010 hingga 2014. Kemudian saya juga adalah penulis bagi modul asas kemahiran keusahawanan College Community JPKK 2012. Masa tu kita ada keluarkan satu buku Satu buku modul, mungkin ada simpanan di kolej masing-masing And then um, pada masa itu saya juga menjadi mentor bagi pertandingan final Best Student Enterprise MEA 2013 Saya rasa ini yang kali pertama lah JPKK uh, join Ada tiga kolej di situ, so salah satunya daripadanya adalah daripada KK Jasin Kemudian saya menjadi pesyarah pembimbing bagi cabaran keusahawanan Kolej Komuniti Peringkat Kebangsaan 2013 CCEC pada masa itu KK Jasin berjaya mendapat tempat pertama. Kemudian saya adalah setiausaha juga kepada pertandingan tersebut. Kemudian saya berpindah ke KK Lahadatu dan menjadi pegawai keusahawanan di sana selama dua tahun eh uh, dan uh, berjaya masuk untuk pertandingan program usahawan muda SME Bank lah. Uh, 20 college community yang terbaik lah, tapi dapat uh, sagu hati pada masa ni. Uh, dan saya masuk uh, saya mengikuti kursus professional certificate uh, 3 EP di UUM pada masa itu dan uh, saya juga menjadi tenaga pengajar program e-usahawan bersama MDEC 2015-2017 So selepas 2017, uh, saya berpindah ke Kolej Komuniti Buford dan tidak memegang uh, sebarang post di unit keusahawanan tetapi saya dilantik oleh pihak RISDA daerah Buford untuk menjadi penasihat bagi penyediaan business plan peserta program di bawah Risda dan alhamdulillah tahun lepas salah satu tim saya berjaya mendapat dana 100,000 lah uh, untuk program di bawah uh, Risda daerah Sabah. Okey, uh, <tuh> seterusnya uh, ini kelayakan saya lah, tak ada apa-apa. Tapi untuk makluman saya memang dalam bidang pentadbiran perniagaan. Dan ini adalah rekod perkhidmatan saya 1 Julai 2003 sehingga kini lah. So sebenarnya saya berkhidmat pertama kali di Selanda, kemudian di Jasin, ke Lahat Datu, Buford, Selanda dan kini kembali semula ke Jasin. Okay, so hopefully lepas ni tak balik semula lah ke Sabah. Okay, okay. Um, kita terus ke uh, slide yang utama. Okey uh, untuk makluman tuan-puan yang uh bengkel kita ni uh, macam master trainer dah berbincang dengan pihak UPP. Uh, dah berbincang dengan pihak UPP dan kita pun dah panggil uh, penggubal-penggubal sebelum kita buat slide untuk mereka terangkan tentang syllabus. So ini adalah interpretasi maklumat khusus yang kami perolehilah. Jadi sekiranya ada pertanyaan minta tuan-puan untuk uh, pertanyaan ataupun apa sahaja yang ingin ditanya boleh maklumkan dalam bengkel ini. Kalau saya terlampau laju pun maklumkan ya. Okay. So ini ahli kumpulan kami. Uh, saya, uh, Puan uh, Cik Syamila, Puan Mahanom uh, Puan Sherry dan juga Cik Mazwan. Okay, kita teruskan dengan, uh, kalau tak nampak sangat slide pun bagi tahu ya. Okay, nampak tak? Kalau besar kah, tak nampak Eh? Boleh? Boleh, boleh. Uh, nampak, nampak. Uh, okay. Nampak, nampak. So. Okey sebab kat kami lambat. Okey, uh, slide pertama saya akan terangkan tentang pengagihan jam pembelajaran pelajar JPP ataupun student learning time. Okey, ini yang ada pada maklumat kursus kita item nombor 10, tak silap saya. Okey, so uh, dalam item uh, nombor 10 di syllabus kita ni senang cerita maklumat kursus kita uh, kita ada agihan, kita ada aktiviti pembelajaran dan pengajaran. Kalau tuan-puan Oh, slide tak nampak. Sekejap ya. Sekejap ya tuan puan, tak nampak. Okay Ni ya. Okey, sekejap ya. Okey. Boleh nampak? Okey. Ada yang tak dah. Okey, nampak okay. nampak. Okey. okey. Okay, sorry ada gangguan teknikal ya. Okay, uh, jadi macam uh, seperti mana yang tuan-puan dah maklum, dah tengok pada maklumat khusus Untuk subjek ni, kita ada lima topik. Okay, dan aktiviti uh, agih-agih setiap jam pembelajaran pelajar. Uh, saya telah, saya telah, kiranya saya telah summarize di sini. So, untuk aktiviti pembelajaran dan pengajaran, kita ada uh, bersemuka dan tidak bersemuka. Jadi kalau pembelajaran berpandu iaitu bersemuka, kita ada kuliah ataupun lecture, kita ada praktikal, kita ada tutorial dan kita kita ada others lah. Okey, untuk pembelajaran berpandu tidak bersemuka contoh e-learning, kita tak ada jam di situ tapi kita tumpukan fokus pada pembelajaran kendiri iaitu pelajar cari maklumat sendiri, okey baca dulu uh, iaitu tidak bersemuka di situlah So untuk SLT bagi kursus ini Kita ada uh, dua aktiviti PDP Pembelajaran berpandu dan pembelajaran kendiri Tidak uh, bersemuka lah okay. Berpandu dan tidak berpandu kat sini lah Sebenarnya pembelajaran kendiri bukan tidak berpandu lah Kendiri okay. So dekat sini untuk topik satu Agihan dia adalah sebanyak sembilan jam Nanti saya terangkan di bawah topik 2 9.5 jam topik 3 17.5 jam topik 4 26 jam topik 5 13 jam yang mana keseluruhan untuk sesi aktiviti pdp pdp ni pembelajaran dan pengajaran adalah sebanyak 75 jam Okey, kemudian kita ada di bahagian penilaian berterusan sebanyak 5 jam lagi. So keseluruhan kita ada 80 jam tidak termasuk penilaian akhir lah. So subjek ni memang tiada PA, tiada final. Okey, pelajar dinilai melalui penilaian berterusan. Okey, sampai sini boleh? Okey. Okey, jadi uh, macam saya kata tadi, kita ada bersemuka uh, iaitu secara kuliah dan tutorial, kita ada kendiri dan kita ada penilaian berterusan. Dan ini adalah pengagihan dia lah, SLT mengikut topik yang mana untuk topik 1, lecture 2 jam, tutorial 3 jam, tidak bersemuka 4 jam. So, keseluruhan 9 jam. Okey, untuk topik 2, lecture 1 jam sahaja tutorial 4 jam tidak bersemuka 4.5 jam yang mana dia mengambil keseluruhan 9.5 jam okey untuk topik 3 lecture 5 jam tutorial 5 jam tidak bersemuka 7.5 jam yang mana keseluruhan 17.5 jam topik 4 kita ada lecture 4 jam tutorial 10 jam tidak bersemuka 12 jam dan SLT keseluruhan 26 jam Okey, dan last sekali topik lima, kita ada lecture dua jam, tutorial lima jam, tidak bersemuka enam jam dan SLT tiga belas jam keseluruhan lah. Okey, jadi untuk pembentangan, kita ada satu jam untuk di bahagian tutorial secara bersemuka. Manakala untuk penilaian bagi laporan, dia adalah secara tidak bersemuka, kendiri satu jam. Uh, simulasi jualan offline 1.5 jam dan simulasi jualan online 1.5 jam. Jadi keseluruhan bila kita tambahkan semua SLT kita adalah 80 jam. Okey, so dia sesuailah dengan 2 jam kredit uh, dengan jumlah SLT kita ni 80 jam. Okey, uh, sampai di sini boleh ya tuan-tuan, trainer semua Okey, saya teruskan. Okey, ini adalah hasil perbincangan kami uh, antara master trainer dan juga kami dah uh, akan sampaikanlah kita akan isi, kita dah isi di link yang diberikan dan kita ada juga berbincang bersama penggubal-penggubal. Jadi untuk uh, penambahbaikan yang pertama, kami nampak di sini kursus ini sebenarnya dia tiada prasyarat. Okey, dan dia ditawarkan tidak sama mengikut program. Maksudnya ada program yang tawarkan semester satu, ada yang tawarkan semester dua, ada yang tawarkan semester tiga bergantung kepada pemberat uh, technical teknikal program masing-masing. Jadi untuk uh, kursus ini kami cadangkan penambahbaikan yang pertama ialah dia dibuka, terbuka kepada semua semester sebab tak ada prasyarat. Okey ini yang kami nampak yang pertama. Okey yang kedua kalau tuan-puan perasan Uh, di item 10, dia ada subtopik 1.4. Yang mana membentang hasil temubual dengan usahawan yang berjaya. Yang mana dekat situ dia mengambil tutorial selama satu jam. Okey, pembelajaran kendiri satu jam. Jadi nampaklah kenapa pembentangan dikira sebagai salah satu daripada penilaian berterusan. Sebab dia ada dekat item 10 tu, subtopik dia membentang hasil temubual. Tapi bila tuan-puan pergi ke muka surat seterusnya, di item 14, uh, dia rangkumkan 1.4 tu menjadi 1.3.4. Jadi subtopik 1.4 tu menjadi 1.3.4. Okey, jadi di pihak kami, kami telah maklumkan kepada penggubal dan penggubal pun Uh, perasanlah kesilapan teknikal tersebut Jadi uh, cadangan penambahbaikan pun telah diberi Walau apapun penggubal katakan dia maksudkan sebenarnya adalah 1.4 mengikut item 10. Jadi cadangan daripada pihak master trainer PDP mengikut agihan di item 10 dengan mengekalkan subtopik 1.4. Tapi macam kami di pihak master trainer, kami kalau nak ubah terus silibus ni, tunggu kepada pemurnian silibus yang akan dibuat oleh tim penggubal. Cuma kami dah sampaikanlah, kami dah bincangkan dengan tim penggubal. Okey, seterusnya perbincangan cadangan yang ketiga ialah Aa, tentang topik empat iaitu pemasaran dalam media sosial bagi usahawan 4.1 menjelaskan akta syarikat. Jadi tim master kami pun dah memeriksa, dah tengok, dah, dah cek fakta-fakta dan ada penambahbaikan di situ yang mana akta yang tepat adalah akta syarikat 2016 di mana berlaku sedikit pindaan pada akta yang dikuatkuasakan tu ada sedikit pindaan pada 31 Januari 2017. Akta ni dia menggantikan akta syarikat 1965. Tapi sebenarnya akta yang betul adalah akta syarikat 2016. Pindaan kecil itu tidak mengubah tahun akta itu. Okey. Jadi ada sedikit penambahbaikan cadangan dan tuan-puan boleh klik nanti dekat link yang saya bagi akbar mengenai perubahan pindaan lah pada akta syarikat 2016 ini. Okey. Jangan risau, nanti kami akan beri semua slide kepada pihak tuan-puan untuk dijadikan sebagai uh, dokumen sokongan lah. Maksudnya tuan-puan boleh gunakan untuk mengajar. Dia bukan sesuatu yang memang saya ulang balik semula, wajib ikut. Ha, kita dah keluarkan slide ni, wajib ikut. Tidak. Kalau tuan-puan ada slide yang lebih tuan-puan rasa lebih tepat, lebih... Uh, memenuhi uh, kriteria tuan puan boleh teruskan kita hanya bagi satu guide membantu sebenarnya tim kami ini dipanggil untuk membantu semua trainer-trainer di college community okey hasil daripada uh, dapatan MQA lah okey seterusnya uh, cadangan penambahbaikan yang keempat bila tengok pada 4.0 4.3 dengan 4.4 dia kata ikut kepada Google Trends tapi bila kita tengok sebenarnya dalam Google Trends tahun yang terkini lah Februari 2022 WhatsApp adalah salah satu media sosial yang paling banyak digunakan tapi uh, tiada dalam uh, silibus inilah tapi ini adalah uh, pandangan kami iaitu menambah kaedah pemasaran online menggunakan WhatsApp Business WhatsApp dalam topik 4 maksudnya tambah lagi satu so dia dah cantiklah nanti WhatsApp Facebook Instagram kalau ikut kepada kajianlah kaji selidik. so ini cadangan kami tapi ter terpulang pada pihak penggubal untuk menerima ataupun tidak okey Mungkin tuan-puan pun nanti ada cadangan, kita akan bagi link lah untuk tuan-puan isi bagi memberi cadangan. Okey. Seterusnya, cadangan yang kelima ialah penilaian. Kalau tuan tengok di item 15, kita memang tak perasan. Kalau kita tak sampai kat sini, kita tak perasan. Rupanya di bahagian pembentangan, dia sebenarnya termasuk topik 1 dan 2. Okey. Jadi macam ada yang tanya uh, topik dua ni nak masuk kenapa? Kenapa tiba-tiba pembentangan ni ada topik dua? So bila topik dua, uh, bila nak buat pembentangan. So bila dah uh, bila dah masuk topik 2.1, ini cadangan daripada lah Sebab penilaian bagi pembentangan dia merangkumi topik 1 dan topik 2. Jadi cadangan kami ialah memasukkan soalan dalam subtopik 2.1 iaitu bagaimana usahawan menjana idea dalam memilih perniagaan mereka semasa berlakunya sesi temu bual. Jadi bila pelajar buat report nanti, buat slide, pelajar akan masukkan uh, subtopik ini, uh, maklumat ini. Macam mana usahawan yang dipilih itu dia pilih perniagaan itu berdasarkan apa, idea dia macam mana, macam mana dia jana idea. Sebab kalau tengok daripada awal sampai ke item 15 ni kita tak perasan. Rupanya ada uh, pembentangan ni termasuk topik dua. Kita ingatkan topik satu saja temu bual. Tapi rupanya bila kita tengok rubrik pun bukanlah kita tengok kepada penilaian kat sini dia cadangkan untuk pembentangan ni mesti topik satu dan topik dua. Dia bukan kata pilih satu dan dua. Dia topik satu dan wajib ada topik dua. Okey. Okey. Kalau ada pertanyaan boleh tanya. Okey dan ini adalah link lah penambahbaikan kurikulum. Jadi uh, tuan-puan boleh Uh, bagi uh, cadangan apa sahaja untuk uh, silibus ini di link yang diberikan nanti kita akan masukkan dalam grup ni dalam bahagian uh, message untuk tuan-puan kliklah okey sampai di sini ada apa-apa pertanyaan tak dari tuan-puan kalau laju bagi tahu tau sebab memang jenis bercakap laju kan takutlah tuan-puan ada yang ni kalau laju ke tak jelas ke bagi tahu Okay, okay. So uh, kalau tak ada apa-apa pertanyaan, ada apa pertanyaan tak? Cik James susus so, so, ramai juga yang saya kenal kat sini. Ya, yeah, puan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Greetingsalam. Uh, saya Melissa daripada College Community Santubong. Ya, yeah, puan saya, Melissa. Uh, saya ada sedikit pandanganlah. Okay. Tentang uh, 1.4 tadi yang cadangan pertama. Okey. Boleh tengok balik slide tersebut kah? Ya? Uh, uh, sekejap ya. Hmm. Sekejap ya, kita ambil uh, cadangan pertama. Yang ini ke puan? Ya. Yeah. Okey. Okey, dalam yang uh, yang ke-10 tu, Pak Agihan jam pembelajaran tersebut, Uh, ada 1.4 membentangkan uh, membentangkan temu buat uh, hasil temubual kan ya betul okey dalam syllabus khusus okey dia masuk di bawah 1.3 dan 1 uh, 1.3.4 okey yeah. untuk syllabus khusus kalau yang saya faham dia adalah kandungan yang kita perlu mengajar kepada pelajar Okay. Betul, betul kan? Ya. Yeah. Kita guide saja dekat sini. Okey. Ya, yeah, yang yang uh, apa yang kita tulis di situ, kita mesti ajar kepada pelajar terlebih dahulu lah. Okey. Yeah. Kalau yang 1.4 membentang tersebut, uh, kita nak ajar student membentang ke kita nak laksanakan penilaian pembentangan kita. Okey, a uh. Masa ni sebenarnya, kalau ikut uh, Puan, uh, Puan hmm. Melissa, sebenarnya yang untuk kita ajar budak apa semua ni, dia dekat 1.3 dah sebenarnya. Mengambil yes. bahagian, memilih usahawan, mengenal pasti, melaksanakan. Sebenarnya, sebenarnya masa ini kita dah mengajar budak untuk, uh, kita maksudnya kita dah guide budak kita dah bimbing hmm. budak macam mana untuk memilih usahawan, macam mana nak jalankan sesi temu bual, bagaimana kita masa temu bual tu dilaksanakan. Jadi masa bahagian membentang hasil temu bual dengan usahawan berjaya ni sebenarnya di bahagian tutorial ni, kalau tengok dengan pembelajaran kendiri ni, kita sebenarnya bukan ajar kita cuma terangkan macam mana untuk bentang saja. Tapi di pembelajaran kendiri tu pelajar akan buat dan masa penilaian berterusan yang satu jam tu sepatutnya belajar membentang. Okay. Ah okay. uh ah, -uh, Tapi se uh -uh. cuma kami di pihak masa trainer pun ada bagi tahu pada penggubal sebenarnya masa untuk pembentangan tu adalah satu jam saja di penerian berterusan kan dan sebenarnya kalau untuk pelajar yang ramai dia tidak cukup lah. Itu yang uh, pihak uh, penggubal kata boleh ambil di bahagian tutorial itulah yang satu jam tu Yang satu poin empat Tapi sebenarnya dari pihak penggubal Dia nak buat satu poin empat Tapi tak tahulah mungkin berlaku kesilapan teknikal Dia terletak di silibus tu Satu poin tiga, poin empat Okay Ini yang cadangan ni kita akan uh, Cadangkan dengan pihak kurikulum kan? Ya yeah, betul Okay So uh, Untuk syllabus khusus, 1.0 adalah pengenalan kepada keusahawanan. keusahawanan, Okay, sebelum kita masukkan sesuatu ini pandangan saya lah ha? kalau boleh, saya salah, boleh, boleh bagitahu lah, okay. boleh-boleh tak ada masalah puan, kami take note kat situ, kita ada wakil kat sini yang mendengarlah Encik Adib Okey, untuk okay. topik pengenalan kepada keusahawanan, sepatutnya 1.1, okay. 1.2, 1.3 dan juga sub-sub topik 1.1.1, 1.1.2 dan seterusnya, kita mesti masukkan topik yang berkaitan dengan keusahawananlah. Okey, ada sebelum kita masukkan topik tersebut, adakah membentang tu sebahagian ataupun uh, sebahagian daripada konten pengenalan kepada keusahawanan? Kalau dia bukan sebahagian daripada pengenalan kepada keusahawanan, dia adalah aktiviti dalam kelas, kita tak perlu sedih dalam konten. Apa yang ditulis dalam konten, kita mesti ajar. Macam 1.3, mengambil bahagian dalam sesi temu bual. Kita macam mana kita nak ajar pelajar mengambil bahagian. Mengambil bahagian tu dia join aktiviti tersebut tersebut itu adalah mengambil bahagian. Okey puan, sebenarnya hmm. mengambil bahagian ni bukan hmm. lecturer yang mengambil bahagian. Kita uh, minta pelajar untuk terlibat. Kita akan ajar pelajar bagaimana untuk terlibat dalam sesi temu bual bersama usahawan. Sebenarnya kalau puan perasan pun dalam kita punya syllabus ni, ini pandangan hmm. saya lah. Uh, wow dia punya yang kluster yang terlibat adalah kita gunakan domain efektif maksudnya kita nak terapkan nilai keusahawanan kepada pelajar kita nak pelajar tahu secara live uh, keusahawanan tu macam mana jadi dalam 1.3 ni mengambil bahagian dalam sesi temu bual ni uh, untuk uh, kalau uh, kalau kita perasanlah dia ada bahagian tutorial tu kita sebenarnya masa tu kita mengaj kita senar cerita kita membimbing pelajar macam mana semasa proses kita nak temu bual tu Uh, pelajar buat daripada semasa uh, sema sebelum semasa dan selepas dan kemudian dia bentangkan selepas berlakunya temu bual bersama usahawan itu pada pandangan kami lah mungkin cik adib ada beberapa pandangan okey uh, puan maris uh, melisa puan melisa puan, puan ya okey uh, bagus untuk persoalan tersebut okey kalau kita tengok uh, puan ya, boleh buka slide uh, yang sekejap. tersebut tak boleh-boleh, kita boleh. malas sekejap ya, sekejap, ya. <coughs> sekejap. Okay Okay kalau kita tengok dekat situ Puan memang Puan cakap apa yang sekejap. kita Apa yang perlu ada dalam kita punya dokumen kita masukkan dalam kita punya RMS uh, Tapi kalau kita tengok uh, untuk <coughs> 1.3 dan 1.4 um, dia terdiri dalam kolom T tutorial. Uh, jadi tutorial dia bukan melibatkan L kuliah. Jadi kalau kuliah memang kita akan sampaikan dalam maksudnya penyampaian kita dalam topik-topik yang telah kita pilih uh, untuk kita bentangkan di dalam kuliah. Tapi dalam tutorial ni dia dia adalah flexible. Uh, which is kita nak membentukkan kumpulan kecil untuk satu perbincangan ataupun satu aktiviti bersama pelajar. Uh, gitulah sebab itulah bila kita letak mengambil bahagian uh, kita letak dalam domain efektif kepada student uh, sebab bila yang pertama tu kita dah mengajar pengenalan kepada keusahawanan satu, ke satu kita mengajar kepada konsep satu yang kedua kita mengajar efektif uh, kita mengajar ciri-ciri usahawan berjaya kan jadi kita nak student ni faham melalui efektif kita nak student ni faham melalui kuliah kita, kita mesti melakukan suatu aktiviti untuk student tu memahami konsep 1.1 dengan 1.2. Jadi kita buat tutorial. Jadi dalam tutorial ni tidak perlu adakan kuliah yang exactly kepada topik tersebut. begitulah. Sebab itulah dia, kita kata mengambil bahagian which is orang pergi ataupun orang interview secara online uh, bersama usahawan-usahawan yang berjaya uh, untuk memahami kepada konsep 1.1 dan 1.2. Oh, uh, begitulah. Uh, oh. itu yang boleh pesyarah buat. Uh, tapi untuk kuliah uh, topik 1.1 dengan topik 1.2 bila dia dalam kolom and lecturer memang kita perlu mengadakan kuliah. Maksudnya sesi kuliah tu perlu dilaksanakan kepada pelajar. Boleh puan? Okey. So maksud, maksud dia betul. yang uh -huh. temu buat tu itu adalah aktiviti yeah. dalam uh -huh. kelas untuk kita mencapai outcome lah kan? Betul betul, betul. puan. Uh, uh. Uh. Sebab okay. tu, sebab tu kita letakkan jam dia tu dalam tutorial. Okey. Jadi uh -huh. <laughs> mungkin mungkin okay. ke maksud saya okey. Uh, uh -huh kita punya outcome maksud dia apa yang kita nak capai untuk topik tersebut. Betul. Itu adalah outcome, itu adalah content kita. So Betul. kalau aktiviti yang kita rancang untuk mencapai outcome itu adalah aktiviti dalam kelas. Terpulang kepada lecturer macam mana dia nak buat untuk capai objektif tersebut. Macam ciri ha. kita nak student tahu Okay, konten kita, isi kandungan kita adalah ciri-ciri keusahawanan. Okay, terpulang kepada pensyarah hmm. dia nak minta okay untuk masa tutorial dia nak minta student keluar interview, okay community di sekeliling kedai sebelah kolej kita ke macam mana okay. itu adalah aktiviti dalam kelas untuk mencapai outcome bukan konten. Okey Puan, kalau kita ha. nak outcome Puan, kita perlu kepada PD Penilaian berterusan, Sani. sebab Bila kita CLO 1 Kita punya penilaian berterusan kita Adalah pembentangan, jadi yeah. Outcome kita mesti Membentang, which is membentang kepada Hasil-hasil yang di dalam topik 1 ha, Memanglah dia dia bukannya satu maksudnya uh, itu buk, uh, macam puan cakap uh, uh, itu terpulang kepada pesara. Jadi bagi saya bukan kepada terpulang. Saya menggunakan konsep kreativiti pesara bagaimana dia nak laksanakan uh, aktiviti itu berlangsung. Mungkin interview macam puan cakap pergi ke komuniti setempat untuk interview usahawan ataupun peniaga kecil betul. Uh, jadi, tapi kalau kita kena tengok, untuk CLO1, kitanya PB adalah pembentangan. Jadi, bila dia berkonsepkan pembentangan, mesti kita ba kena bagi dalam CLO1 tu adalah uh, efektif pembentangan. Maksudnya, uh, kita punya domain itu, uh, taxonomi itu adalah pembentangan. Okay. okay uh, kita mungkin. mesti apa uh, ada uh, maksudnya kita mesti ada kesinambungan dalam CLO1 kita tu apa outcome dia adalah kita membentang lah membentang hasil daripada uh, yang kita minta dalam sesi tutorial dan kuliah uh, kepada pelajar untuk laksanakan. Begitu hmm. uh, sebab dalam yang uh, word membentang mengambil bahagian ni kita dalam belum tak Kalau Puan tengok untuk efektif satu, sel ok efektif satu, memang ada belum ekonomi efektif uh, mengambil bahagian dan juga membentang. Um, itu uh, uh, penilaian sebenarnya ada dua. Kalau ikut OBE, eh, kalau ikut OBE, okay kita ajar ciri-ciri keusahawanan contohlah so, topik satu ada ciri-ciri keusahawanan kan? Yeah. Okay cont, contoh kalau kita mengajar pelajar ciri-ciri keusahawanan dalam kelas. So yeah. kalau ikut OBE kita mesti uji juga Student kita faham ke dalam kelas Kalau dalam silibus lama Dia memang mention di situ Formatif lah Tapi yang sekarang ada perubahan Jadi, Silibus kita tak ada ujian formatif Sebab memang kita betul, menggunakan efektif Boleh tunggu saya cakap dulu Boleh, boleh, boleh. Okay. So Dari segi perubahan Ini lebih eh. baik daripada yang dululah sebab formatif kita boleh guna pelbagai cara. Tidak semestinya hmm. guna kuis, guna ujian. Kita boleh guna apa secara sekalipun lah. Okay. contoh dia suruh pelajar pergi buat temu buah ke. Lepas tu balik bagi tahu kita. Okey. Uh, Ciri-ciri keusahawanan adalah apa So maksud dia kita dapat uji Kelas kita tercapai ke tak Untuk hari tersebut Okay untuk penilaian pembentangan yang ada markah yang satu jam tu, okay, kalau <coughs> kita punya konten, contohnya pengenalan kepada keusahawanan, kalau kita nak ajar pelajar cara bual, so kita kena masukkan dalam konten cara bual. Kalau kita nak suruh pelajar bentang, okay, kita uh, adakah uh, ada itu adalah sumatif kita untuk menguji okey kita nak uji student kita boleh bentang ke tidak semasa pembentangan sebenarnya apa yang kita nak tengok pelajar tu nak capai pembentangan kita nak uji sama ada dia boleh bentang dengan jelas dia ada confident nak bentang dari segi ciri-ciri tersebut kan dari segi komunikasi okey so okey maksud saya pembentangan tu adakah dalam pengenalan keusahawanan tu kita ada subtopik untuk pembentangan so kita nak ajar student cara pembentangan eh uh, okey puan uh... Melisa, uh, Melissa, untuk yang macam Puan maklumkan tadi untuk penilaian kriteria-kriteria penilaian dalam pembentangan, kita telah diberikan guide rubrik lah macam mana untuk memberikan markah kepada pelajar semasa pembentangan tu berlaku untuk penilaian sumatif iaitu penilaian yang formal. Maksudnya dekat situ dia dah terangkan dah nanti dalam uh, rubrik kriteria penerangan dia apa dia. Dalam setiap kriteria tu ada sub kriteria lagi untuk pembentangan, untuk penilaian bagi pembentangan. Itu di bahagian rubrik lah. Kita untuk memang yang ada bahagian rubrik, okay. kita keusahawanan digunakan untuk semua program. Setiap program PLO yang kita mapping tidak sama. So kadang-kadang ada rubrik yang digunakan. Contoh dia dalam rubrik tersebut ada komunikasi. Ya, tanpa ada program dia mapping dengan dia tak uji pun komunikasi. So rubrik yang dibina tidak dapat dipakai untuk semua orang juga. Uh, ini yang, yang pun rujuk ni rubrik yang terbaru ni ke yang untuk pembentangan, penilaian pembentangan? Hmm. Ya. Yeah. Uh, Assalamualaikum. Okey, aku salam. Ah, uh, saya, saya rasa saya rasa macam ni lah sebenarnya. Saya rasa dalam dalam kita usaha kita menduga usahawan ni ada dia melibatkan proses tersebut. Di mana soalan-soalan telah diberikan. Kumpulan tu akan temuduga uh, usahawan dan mereka dapat uh, mengenal apa ilmu pengalaman usahawan tersebut. Jadi pengalaman usahawan tersebut barulah dibawa di bentang itulah penilaian sumatif yang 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 dijalankan saya rasa ha, sebab itu dalam kita bentukkan dia dalam tutorial dia tak jadi kuliah ha, jadi dalam tutorial tu sama ada pelajar pergi ke interview dengan dat pensyara ataupun buat safety interview bersama online sebab apa kita pergi kepada kita kita juga walaupun uh, OBE kita juga pergi kepada kita punya CLO satu kita kalau tuan puan rujuk balik CLO satu kita adalah uh, pembentangan uh, dan juga uh, kita perlu ada uh, boleh share saya tak uh, pembentangan sel uh, O1 puan sel O1 uh, kita punya sel O1 Ah uh, ni kalau uh, merujuk kalau puan merujuk pada soal satu kita menerangkan nilai-nilai keusahawanan dalam dunia perniagaan. Jadi dalam kita punya pembentangan tersebut kita pergi kepada topik satu dan topik dua. Jadi dalam topik satu, topik dua ni kita telah bagi dalam konsep tutorial di dalam kita punya syllabus untuk student ini dia get ready dan juga dia get knowledge pergi kepada maksudnya interview uh, perusahaan-usahawan luar untuk dapatkan knowledge kemudian uh, mereka diminta untuk membentang maksudnya melaksanakan PB untuk mencapai CLO 1 sebab itulah dalam kita tengok dalam syllabus tersebut kita telah kategorikan uh, uh, maksudnya pemerintah me, apa melibatkan diri dan membentang adalah di dalam tutorial. Kalau kita tak wujudkan SLT tersebut dalam kita punya uh, kita punya apa ni kita punya uh, dokumen kurikulum, kita nak buat kita tak ada masa untuk melaksanakan pembentangan. Ah uh, sebab itulah kita wujudkan jam tutorial. Uh, untuk sesi pembentangan dan juga sesi interview. Di situ lah pelajar dia ada masa untuk melaksanakan interview bersama usahawan-usahawan di luar dan juga membuat pembentangan di hadapan puan. Uh, jadi waktu sebutlah uh, mereka perlu melaksanakan pembentangan. Sebab itulah kita masukkan dalam tutorial. Uh, kalau kita tak masukkan dalam tutorial dokumen kurikulum dia tak dapat detik. Bila puan kalau MQA audit, bila pelaksanaan interview dilakukan, bila pelaksanaan pementangan dilaksanakan. jadi sebab itulah kita wujudkan kolom dalam tutorial untuk pementangan dan juga melibatkan diri dalam sesi temuduga. Boleh puan? Untuk kita mencapai CLO satu. Uh, bagi saya lah, kalau konten, isi kandungan, apa benda yang kita nak buat untuk penilaian okey buat betul macam macam you punya ni CLO 1 okey CLO 1 uh, menerangkan nilai-nilai keusahawanan okey so you nilai guna pembentangan okey so sebelum you letak dalam syllabus okey you letak syllabus satu jam sahaja untuk pembentangan So itu untuk pembentangan sahajalah. Dia bila kita saya tak pasti macam mana kefahaman kita semualah ke atas isi kandungan dalam syllabus. Apa yang saya tahu, apa yang kita masukkan dalam situ, pengenalan berkaitan dengan keusahawanan. So kandungan tersebut mesti berkaitan dengan pengenalan kepada keusahawanan. Bagi saya, Uh, Temubual tu hanyalah aktiviti sahaja Aktiviti penilaian Bukan isi kandungan Okay jadi, hmm, uh, jadi Lepas tu yang tadi tentang rubrik Okay Saya punya mapping adalah ke atas PLO 5 PLO 5 untuk program saya menunjukkan kefahaman terhadap isu-isu masyarakat dan tanggungjawab berkaitan dengan amalan rutin teknologi. Ia adalah tentang CSR lah. Okay. So rubrik yang tuan-puan bagi itu berkaitan dengan komunikasi lisan. So bagi saya, saya tak dapat pakai rubrik tersebut. Sebab tu saya kata PLO setiap program mapping tidak sama so rubrik okay, puan ha. uh, saya rasa sebab mungkin kita dah masuk rubrik uh, dia bukan bahagian kurikulum ah uh, jadi saya kita tak sebab di tadi tadi dah dimentionkan kan so saya usulkan di sinilah ha. baik baik ha. Saya make the point lah untuk rubrik ya. berkaitan dengan mapping untuk setiap program eh yes sebab setiap hmm. program dia tidak akan sama macam saya sijil teknologi elektrik mapping saya PO mungkin Cinta. bagi awak PO5 adalah komunikasi. Kami punya PLO 5 bukan komunikasi. Okey, puan nanti saya take point untuk bahagian peperiksaan lah. Yang ni mungkin boleh diberi apa maklum balas di bahagian peperiksaan sebab yang mewujudkan rubrik adalah di bahagian peperiksaan nanti kita akan tengok semula puan eh. Terima kasih puan. Ah, ha. so untuk yang isi kandungan saya haraplah isi kandungan yang dibuat untuk silibus kita memang berkaitan dengan topik yang tersebutlah macam pengenalan kepada keusahawanan. Konten yang dimasuk adalah untuk pengenalan keusahawanan. Kalau oh, kita okay. nak buat penilaian itu adalah aktiviti. So penilaian puan. tu kita kena bajet masa kita lah. Ha baik puan. Satu It lagi sahaja. Puan, bila kita hmm. bentang kita ni sebenarnya kita punya Curriculum uh, ni kita selari dengan industri Puan. Kadang-kadang uh, bila kita persyarat ada buat yang macam tu tapi bila industri come out dengan the idea, kita kena ikut follow the industry punya idea. Uh, ee yes. yang kala tadi tak Jadi kalau jadi hasil yang selalunya uh, industri hmm. yang akan bagi cadangan. Okey, kita terus kita terus begitu. Jadi dia maksudnya kita dah ada mengikut akademik. Akademik kita memang dah ada. Kita punya apa uh, standard syllabus. Uh, tapi bila kita berinteraksi ataupun kita panggil mesyuarat industri bersama kita punya pengubal, industri pun dia ada dia punya standard. Uh, jadi untuk kita nak ikut teras dalam kita punya PPPM kita perlu ikut industri punya syllabus puan. Uh, saya jadi ini di kadang, -kadang saya dia limitation pernah, dia kat situ puan. Saya tahu, saya pernah join dengan dialog okay. industri, saya pernah terlibat dengan pembinaan kurikulum. Saya faham proses tersebut. Uh, apa hmm. yang cadangan industri tu memang betul. Contoh dia dia kata kita perlu dedahkan pelajar macam mana kita nak temu puan dengan industri. Okey, kita boleh suit aktiviti tersebutlah. Okey, tapi benda tu bukan isi kandungan. Bagi saya lah, saya tak pastilah tuan puan punya apalah. Sebab subjek lain pun ada pembentangan juga, ada interview ya. tapi tidak pernah dimasukkan dalam konten temu bual. kecuali okay. kita sebab, sebab, yang tu ada mungkin dia konektif lah. puan. Sebab kita semua efektif. Saya tahu. Ah, ah, Efektif kita, kita nak uji student punya sikap kan. Ah, yes, kita nak uji nak sikap, tahu. sikap student. Kita nak uji sikap pelajar itu betul melalui aktiviti penilaian hmm. bukan hmm. dalam isi kandungan. So contoh dia saya nak ajar student, saya ada quiz untuk pelajar. So saya perlu masuk di situlah teknik menjawab quiz. Tak perlu kan? Oh, so kita nak nak pelajar keluar interview Of course kita akan bimbing Tapi kita tak dapat Letak dalam isi kandungan Sebab interview Tidak ada kaitan dengan pengenalan Kepada keusahawanan ha, Kalau kita uji dengan Quiz kita maksudnya semua subjek Perlu letak di situ teknik jawab quiz Quiz tu dia ujian. collective one Dia bukan ha. efektif sebab tu lah kita uh, untuk silibus ni tak ada kita tak wujudkan kuiz. Contohnya uh, uh, contoh dia, kita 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 nak uji pelajar komunikasi. Uh -huh. Okay, kita akan create create pembentangan. Betul, Tapi saya. kita tak ajar pun dalam silibusnya macam mana kita nak dalam konten kita letak teknik membentang. Tak ada. Dalam Membentangkan. itu tu adalah aktiviti. Uh. Puan faham yang kita punya aktiviti yang mana satu Puan ni eh? konten yang berapa ni eh? subtopik berapa Topik berapa Apa yang mana satu, Maksudnya membentang Yang masukkan oh, 1.4 kan tadi Haa ah, okey okey tak apa nanti kita akan take note Puan Kita ha. akan panjangkan kita akan buat penambahbaikan lah Nanti okay. kita akan panggil pengubah uh, untuk kita duduk semula untuk kita bincang dan juga Apa di peringkat industri macam mana apa pandangan industri semula Okay, baik Puan. Terima kasih. Terima kasih. Kita sambung ya. Jadi um, uh, kita uh, take five sekejap ya. Take five sekejap. Kita rehat dulu okay. lima minit sekejap. Ada uh, ada kita sambung sekejap. Sembilan setengah. Sembilan setengah. Boleh ya tuan-puan? Sekejap. Sembilan setengah. Okey, sebab kita tunggu lagi beberapa yang minta uh, untuk tunggulah lima minit daripada trainer-trainer yang lain. Sekejap saja, sembilan setengah boleh ya. Okey, sebelum tu terima kasih Puan Melissa. Sama-sama.